A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas anugerah serta rahmat dan kasih sayangnya yang tidak terhingga, yang mana kita masih lagi diberi ruang dan peluang untuk mengecapi nikmat iman dan Islam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para keluarga dan para sahabat baginda. Rakan pendengar yang dirahmati Allah, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mujadalah ayat 11 yang bermaksud, Allah meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu, dan Allah meninggikan orang-orang diberi ilmu pengetahuan agama dari kalangan kamu dengan beberapa darjat. Dan ingatlah, Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Saudara, kata ulama, apabila Allah tidak mengkehendaki kita lagi, Allah akan sibukkan kita dengan urusan dunia. Allah akan sibukkan kita dengan urusan perniagaan. Allah akan sibukkan kita dengan harta. Allah akan sibukkan kita dengan mencari pengaruh, pangkat dan kuasa. Alangkah ruginya kerana kesemuanya itu akan kita tinggalkan. Sekiranya kita mampu bertanya pada orang-orang yang telah pergi terlebih dahulu menemui Allah Subhanahu wa taala, pasti mereka akan meminta untuk dihidupkan semula semata-mata untuk beribadah kepadanya. Dan jika mereka diberi peluang untuk hidup sekali lagi, sudah semestinya mereka memilih tidak lagi akan bertarung bermati-matian untuk merambut nikmat dunia. Saudara, tujuan kita diciptakan adalah untuk menyembah Allah dan beribadah kepadanya. Sebenarnya, apa yang kita dapat dari habuan dunia ini telah pun ditentukan oleh Allah. Kita mungkin cemburu apabila melihat orang lain lebih daripada kita dari segi gaji, pangkat, harta, kereta mewah dan rumah besar. Tetapi, kenapa kita tidak pernah cemburu melihat ilmu dan amalan orang lain lebih daripada kita? Kenapa kita tidak pernah cemburu melihat orang lain bangun di sepertiga malam untuk solat tahajud? Kita cemburu melihat orang lain tukar kereta baru, tapi kita jarang cemburu melihat orang lain boleh khatam Al-Quran sebulan 2 kali. Saudara, kesemua petanda-petanda ini menunjukkan dunia akhir zaman apabila duit, pangkat dan harta mengatasi segalanya. Sedar tak kita, setiap kali menyambut hari jadi, kita sibuk hendak raikan sebaik mungkin. Tetapi kita telah lupa dengan bertambahnya umur kita, maka kita akan semakin dekat untuk dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita patut bermuhasabah mengenai, sudahkah kita cukup bekalan ke satu perjalanan yang jauh yang tidak akan kembali lagi buat selama-lamanya? Saudara, sesungguhnya mati itu benar, alam kubur itu benar, pertanyaan mungkar dan nakir itu benar, mahsyar Allah itu benar, syurga dan neraka itu benar. Marilah kita sama-sama sebarkan kebaikan. Di zaman dunia di hujung jari ini, cukup mudah untuk kita sebarkan kebaikan. Setiap kebaikan yang kita panjangkan kepada orang lain, insya-Allah kita juga akan mendapat pahala sekiranya ia memberi manfaat kepada sesiapa yang mendengarnya. Seperti sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengajak kepada petunjuk, maka ia akan mendapat pahala orang yang mengikutinya, yang demikian itu tanpa mengurangi pahala mereka sedikit pun. Hadis riwayat Muslim. Akhir kata, marilah bersama-sama kita mengamalkan doa yang pernah dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, Ya Allah, aku memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Doa ini pernah dibacakan oleh Nabi SAW selepas selesai menunaikan solat fardu subuh. Mudah-mudahan kita dikurniakan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, amalan yang diterima, serta diberikan kekuatan untuk mengamalkan setiap ilmu yang kita telah pelajari sehingga akhir hayat kita. Allahumma amin. Sesungguhnya segala yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang segala yang kurang dan buruk itu daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.